Ada puan pula. Masak air tu kan? Dia ada lubang cik je. Malah. Macam tu lah. Nampak idan tu. Nampak idan tu. Rumah boleh? Pak air tinggi sikit lah. Tapi keliling tu air sahaja tau. Keliling air eh? Kalau lah. Kalau kena pun dapur lah biasa. Nah, nak minat macam benda? Tengok bit dia malam kan. Tang ni tak nampak. Gampak ke dia. Ibah hang tanya batang. Ha? Ibah hang tanya batang tak tu. Ada nak timbu dia batang. Kalau kena injing tak asal apa. Injing dia orang dah buat. Injing dia ikut. Tak sekali gelap apa. Tak tahu. Cari mutiara. Ingat cari mutiara. Kalau tengok-tengok.